Mengapa dijual ladang-ladang sawit ini ketika harga sawit sedang memulih? Yeah. Cost broke even TH. Laluan. Even TH plantation adalah 2,200 per tan. Lantian. THP rugi pada tahun 2018 apabila harga minyak sawit menjunam. Tetapi harga sawit sudah mencecah 2,900. Seret Pakar Menteri ke Mahkamah. Mengapa Time Mako yang dipilih membeli ladang-ladang tabung haji? Bukankah sepatutnya segala penjualan aset kepada pihak luar swasta semolehnya melalui proses tender supaya THP mendapat nilai yang boleh bagi laluan? Kontian tak berani nak bagi laluan ni, bagi laluan lah. Yang diumum baru-baru ini seorang, cakap seorang ke rumah ke kanan dewan. Yang diumum baru-baru ini oleh tabung haji adalah berdasar penjualan aset. Saya risau dia cakap ada nota yang tidak dijamin kerajaan dan tiada subsidi akibat tiada jemaah haji tahun bekas ini. Bekas Menteri Pertuanan Negara. Sesekan ini mestilah dijawab kepada bagi bagi nak tanya Pontia sudah bagi laluan kepada siasatan diraja tentang tabung haji. Kita tetap speaker. Boleh. Sekarang ini betul. Perintah tetap 36. Laluan boleh. Lima. Boleh ya. Boleh Pontian laluan. Ya, saya nak sokong Pontian. Pontian. Pontian, saya nak sokong Pontian. Pontian. Pontian, saya nak sokong. Setengah minit ya Pontian. Setengah minit. Ahli-ahli yang berhormat. Ahli-ahli yang berhormat, ini floor Pontian. Saya kena minta pada floor Pontian. Kita tanya Pontian nak bagi laluan ataupun tidak. Saya nak sokong. Pontian tak berani bagi laluan. Berak. Pontian, saya nak sokong. Kita rakyat, bukan rumah. Pontian, saya nak sokong. Laluan. Saya nak sokong Pontian. Pontian boleh? Saya tak. Pontian. Saya minta supaya mikrofon Pontian diteruskan. Saya tak siapa di support. Sila yang ini betul. Perintah tetap 36-5. Saya nak sokong Pontian. Seseorang ini tidak dibenarkan menyebut. Ingin sekali lagi menyebut. Tidak boleh pada menteri ada di sini. Menteri ada di sini. Strike. Bekas menteri ada di sini. Apa yang ingin saya nyatakan di sini ialah wujudkan Suruhan Jaya siasatan di raja. Sokong, sokong. Saya sokong. Siapa beri sokongan? Sokong. Pontian, saya sokong. Pontian. Agar seluruh rakyat akan lebih berpuas hati. Arau itu satu lagi. Sebuah institusi. Arau kena ambil tindakan sebab dia mengeluarkan kata-kata yang unparliamentary. Dia duduk, Arau. Duduk. Kukilkan dua rangkap dengan sembang kuat. Kejap, saya minta Lai Muhammad. Baik. Ya, Pontian. Baik. Pontian. Pontian beri laluan atau pun tidak? Menteri. Saya dah sebut tadi supaya menteri yang ada. Jangan tak jawab. Jawab. Jawab tentang tabung haji. Saya mendapat maklum bahawa menteri mungkin tak nak jawab tabung haji ini. Menteri wajib jawab setiap patah yang saya sebut dalam Dewan Yang Mulia ini. Dapat kepastian jawab ya. Menteri dah mengangguk. Pontian, saya nak sokong satu poin Pontian.